sejahtera. Kami dari Badan Beruniform Pengakap Kanak-kanak Malaysia SK Sungai Lui akan menunjukkan demonstrasi bantu mula untuk patah tangan kanan. Jangan panik. Pastikan pesakit dalam keadaan tenang. Sila, awak okey? Awak sakit di bahagian mana? Saya sakit di lengan kanan. Sampai dia tak nak tolong awak. Pastikan periksa kecederaan pesakit terlebih dahulu. Ada kesan lembam dah bengkak lah. Tangan Sila patah ni. Jangan gerakkan tangan Sila. Nanti boleh sebabkan patah lebih teruk. Jangan gerakkan atau alihkan bahagian badan yang patah. Kita tak percaya anduh lah. Tak apa, kita guna je skarf kita. Langkah pertama, ampukan lengan dengan objek yang keras di tangan yang patah. Ikatkan objek tersebut dengan ikatan buku sila. Pastikan jadi ikatan di bahagian yang bengkak. Pastikan ikatan diikat dengan betul supaya pesakit selesa. Langkah kedua, sediakan anduh untuk beranduh besar bagi mengampu tangan. Masukkan kain anduh di belakang tangan pesakit dan letakkan bucu kain anduh di atas bahu pesakit. Pastikan puncak seiring dengan siku pesakit. Bawa dua bucu kain anduh di belakang leher pesakit. Langkah ketiga, ketatkan dua ikatan bucu kain anduh dengan ikatan buku sila. Kemaskan ikatan buku sila. Pastikan tiga jari dikeluarkan untuk memastikan peredaran darah. Kemaskan balutan supaya pesakit selesa. Langkah keempat, boleh bawa pesakit ke klinik atau hospital yang berhampiran untuk rawatan selanjutnya. Terima kasih.